Kementerian Belia dan Sukan KBS akur dengan keputusan Datuk Zaitun Osman untuk bersara sekaligus mengosongkan portfolio selaku Pesuruhjaya Sukan Malaysia. Bekas Ratu Heptathlon negara ini mula menjawat jawatan itu pada Januari 2015 menggantikan Datuk Ahmad Syapawi Ismail yang diberi tanggungjawab mengetuai Majlis Sukan Negara MSN. Persaraan sebagai Pesuruhjaya berkuat kuasa pada 8 Mac mirip ketika dia melakukan perkara yang sama sewaktu bergelar atlet 30 tahun lalu pada 1989 susulan kejayaan memenangi emas sukan si acara heptathlon buat kali ketiga. Menteri Belia dan Sukan Syed Saddiq Syed Abdul Rahman menegaskan kepentingan untuk seorang bekas atlet meneruskan kesinambungan tugas ini. She has done an exceptional work for the ministry. Saya sebelum ni banyak nak tarik dia balik pergi tempat lain tapi I think let's give her some time lah. But she mentioned that this will be her final day. Lepas ini kebesaran dan selepas itu kita kena cari lagi seorang maybe bekas atlet or leader untuk mengepalai PJS. Antara selian terakhir Zaitun sebagai Pesuruhjaya adalah penarafan Persatuan Sukan Kebangsaan bagi tahun 2018 yang menyaksikan 11 persatuan gagal memberikan sebarang maklum balas. Sangat mengecewakan kerana ia berkait rapat dengan urus tadbir dan good governance di mana piawaian yang kita letak ni bukanlah piawaian yang agak sukar dan ketat. Dan saya akan bincangkan dengan pimpinan baru apa tindakan susulan yang akan diambil ke atas persatuan-persatuan yang tidak mengikut piawaian yang telah pun diletakkan. Jadi saya tekankan this is not something small. Ini merupakan perkara yang serius dan saya tak nak pandang remeh-temeh kerana kalau ia diremeh-temehkan, ia akan letakkan bad precedent pada tahun-tahun yang akan datang di mana orang boleh ketepikan saja. Dia orang tak hantar dokumen, tak hantar file. Dan akhirnya kita tak tahu bagaimana pendanaan yang diberikan itu dapat diurus tadbir.